Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua pelajar. Baiklah, insyaAllah hari ini kita akan meneruskan pembelajaran kita untuk subjek sejarah tingkatan 4. Kita masih lagi mengkaji bab 2 iaitu kebangkitan nasionalisme. Dan pada kali ini kita akan mengkaji subtopik yang terakhir iaitu kesan perkembangan nasionalisme, di mana standard pembelajaran yang perlu dicapai pada akhir pembelajaran ini, pelajar boleh menganalisis kesan perkembangan nasionalisme di negara kita. Baik, mari kita mulakan. Perkembangan nasionalisme di negara kita meninggalkan kesan yang dapat dilihat daripada tiga aspek penting iaitu politik, ekonomi dan sosial. Mari kita mulakan dengan aspek yang pertama iaitu aspek politik. Yang pertama, usaha golongan intelektual berpendidikan Inggeris dan KMS menggesa kerajaan meningkatkan peluang pekerjaan dalam pentadbiran British telah membuahkan hasil. Maksudnya usaha mereka telah berjaya, di mana bilangan orang Melayu dalam Malaysian Civil Service iaitu MCS bertambah daripada 7 orang pada tahun 1930 kepada 20 orang pada tahun 1937. Seterusnya, langkah British memperkenalkan dasar desentralisasi mendorong orang Melayu lebih peka tentang masa depan mereka. Dasar ini cuba mengembalikan kuasa Sultan, Residen dan Majlis Mesyuarat Negeri yang tercabar akibat pembentukan negeri-negeri Melayu bersekutu pada tahun 1896. Kesannya, orang Melayu mula menyuarakan kepentingan berpersatuan bagi membincangkan soal politik sehingga tertubuhnya persatuan peringkat negeri. Seterusnya, nasionalisme yang berlaku di China mendorong golongan revolusi memberikan perhatian terhadap pendidikan masyarakat berbangsa Cina di negara kita. Kelab bacaan dan pasukan drama ditubuhkan agar masyarakat di sini dapat membaca berita dari negara Cina. Selain itu, sekitar tahun 1921, banyak sekolah Cina didirikan di tanah Melayu dengan menggunakan bahasa Mandarin sebagai bahasa pengantar. Tindakan ini bertujuan menggantikan dialek lain seperti perkembangan yang berlaku di China. Seterusnya, sekitar tahun 1930-an hingga tahun 1950-an, muncul masyarakat India yang dilahirkan di tanah Melayu. Sebahagian daripada mereka lebih gemar dikenali sebagai the straight born people. Mereka berusaha untuk membentuk identiti tersendiri dan semakin mementingkan perpaduan serta mula melihat perkembangan politik di tanah Melayu. Akhir sekali, nasionalisme yang muncul telah menyebabkan British berhati-hati dan bertindak mengadakan beberapa sekatan. Apabila gerakan nasionalisme dikesan oleh British, tokoh seperti Ibrahim Haji Yaakob, Ishak Haji Muhammad dan Ahmad Bostamam telah ditangkap dan dipenjarakan di Singapura pada tahun 1941. Namun mereka kemudiannya telah dibebaskan oleh Jepun pada tahun 1942. Baik, itulah dia kesan perkembangan nasionalisme daripada aspek politik. Ada kesan positif dan ada juga kesan negatif.
Baik, kita teruskan kepada kesan dari segi ekonomi. Yang pertama, gesaan kaum muda agar memajukan diri dalam pendidikan dan ekonomi telah membangkitkan semangat berniaga dalam kalangan masyarakat Melayu. Jadi hasilnya, tertubuhlah Persatuan Kebajikan yang bernama Al-Jami'ah Al-Khairiyah di Singapura. Persatuan ini berjaya membangkitkan semangat berniaga dan menulis rencana berinformasi tentang kepentingan kemajuan. Jadi ini nampaknya positif. Dan pada awal abad ke-20, British lebih menekankan pendidikan pada peringkat rendah kepada penduduk tempatan. Hal ini menyukarkan usaha untuk meningkatkan taraf hidup. Oleh itu, Zaabah sebagai tokoh nasionalis kerap membangkitkan isu ini, iaitu isu pendidikan semasa mengajar di SITC. Beliau menyedarkan guru pelatih akan pentingnya pendidikan tinggi dan kurikulum bahasa Inggeris. Akhir sekali, akhbar berbahasa Inggeris seperti The Malay Mail dan The Malaya Tribune berusaha untuk mengasaskan dana bagi membantu orang Melayu melanjutkan pelajaran di luar negara. Usaha ini disokong oleh Persekutuan Guru-Guru Melayu Selangor dan Persatuan Negeri. Pada masa itu, terdapat orang Melayu melanjutkan pelajaran ke luar negara seperti Tunku Abdul Rahman, Tunku Yaakob dan Muhammad Zain Arifin. Baik, ini kesan dari aspek ekonomi. Kita teruskan kepada kesan daripada aspek sosial pula. Baik, yang pertama, kita lihat tuntutan mendapat peluang pendidikan yang disuarakan melalui akhbar, majalah dan persatuan mewujudkan kesedaran yang tinggi dalam kalangan masyarakat untuk belajar di madrasah dan sekolah Melayu. Kesedaran ini mendorong mereka menulis dan menerajui majalah sendiri. Baik, kita pergi kepada kesan yang seterusnya. Lepasan SITC menunjukkan peningkatan daripada 58 orang pada Mac 1924 kepada 141 orang pada bulan September 1940. Mereka berkhidmat sebagai guru untuk membantu meningkatkan taraf pendidikan masyarakat. Kemunculan lebih ramai guru wanita telah menyemarakkan perkembangan nasionalisme. Pada tahun 1930, guru wanita di Johor Bahru telah menerbitkan majalah Bulan Melayu untuk memuatkan berita kemajuan dan pendidikan wanita. Majalah ini tersebar di serata tanah Melayu dan juga di Indonesia. Penggerak utama Bulan Melayu ialah Ibu Zain, kerap mengingatkan wanita berkaitan dengan kepentingan ilmu pengetahuan untuk mengangkat martabat wanita. Sementara itu, masyarakat India dan Ceylon turut menubuhkan persatuan untuk menjaga kebajikan mereka. Contohnya, EEC Turai Singham selaku Presiden Malayan Rubber Estate Owner Association berjaya membantu meningkatkan perusahaan getah semasa zaman kemelesetan ekonomi pada tahun 1920-an sehingga 1930-an. Okey?
Seterusnya, menjelang Perang Dunia Kedua, golongan intelektual menyedari perubahan politik semakin bertambah. Masyarakat Cina mula meminta kerajaan British menimbangkan penglibatan mereka dalam jawatan kuasa kerajaan. Tan Cheng Lok menganggotai Majlis Perundangan Negeri-Negeri Selat iaitu SSLC menuntut British menjaga kebajikan dan menyediakan dana untuk belajar dalam kalangan masyarakat Cina. Perkembangan nasionalisme di negara kita melahirkan golongan nasionalis yang berusaha mengubah corak hidup masyarakat. Perkembangan ini dapat dilihat melalui aspek politik, ekonomi dan sosial. Sebagai penutup kepada subtopik ini, nasionalisme iaitu perasaan cinta akan negara membawa maksud perasaan ingin membebaskan diri daripada penjajah. Perkembangan yang berlaku di Barat dan Asia mempengaruhi pergerakan nasionalisme negara kita. Nasionalis berpendidikan agama Inggeris dan Melayu menggunakan pelbagai medium untuk menyemarakkan nasionalisme. Tindakan mereka meninggalkan kesan kepada negara kita sehinggalah episod sejarah baharu negara muncul selepas Perang Dunia Kedua. Ya. Jadi inilah sahaja perbincangan kita dalam subtopik yang terakhir iaitu 2.8 berkaitan dengan kesan perkembangan nasionalisme di mana melibatkan kesan daripada aspek politik, aspek ekonomi dan juga aspek sosial. Okay, semoga sesi pembelajaran ini bermanfaat kepada semua pelajar. Sekian, terima kasih.